Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Insyirah Betul Zuhidri dan hari ini saya bersama ahli saya akan membincangkan tentang topik kajian yang kami pilih iaitu rasuah sumber kekayaan diri dan delegasi keluarga Sebelum saya mulakan dengan topik pembincangan saya saya ingin memberikan sedikit pendahuluan tentang isu rasuah ini Isu rasuah di Malaysia sekarang masih menjadi suatu cabaran besar yang telah menjejaskan keluarga, individu dan kepercayaan masyarakat terhadap diri kita. Namun, wala bagaimanapun, jenayah rasuah ini telah menular dalam diri masyarakat sehingga menyebabkan timbunya keparas yang lebih mencemaskan dan disarankan agar kita agar kita ambil tindakan yang lebih lanjut seperti memberikan hukuman yang lebih berat kepada jenayah-jenayah ini. Rasuah bermaksud penerimaan atau pemberian sesuatu suapan sebagai upah ataupun dorongan untuk seseorang individu kerana melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasmi. Terdapat dua objektif yang kami kaji dalam pembincangan ini iaitu yang pertama, untuk mengenal pasti punca amalan rasuah sebagai sumber kekayaan diri dan yang kedua, untuk menghuraikan amalan rasuah menyebabkan punca delegasi keluarga. Oleh itu, penyataan masalah yang saya perolehi dalam kajian saya mempunyai tiga. Sebelum itu, saya ingin menceritakan sedikit mengapa penyataan masalah ini, masalah ini berlaku. Kemungkinan juga perubahan cara hidup seseorang ke arah gaya kehidupan yang luar biasa mewahnya tanpa adanya sebarang sebab yang munasabah serta yang berlaku dalam sekelip mata sahaja boleh menjadikan bahan bukti dan punca sekiranya seseorang itu terlibat dalam kes jenayah, jenayah rasuah ini demikian itu mengapa saya rasa perubahan cara hidup ni dapat kita rungkaikan bahawa ia jadi satu punca masalah untuk sumber kekayaan diri seorang dan menyebabkan uh, maruah diri keluarga juga akan tercemar. Terdapat tiga penyataan masalah yang saya por olehi. Yang pertama adalah penyalahgunaan kuasa dan jawatan. Yang kedua, nilai dan etika semakin runtuh. Dan yang ketiga, ahli keluarga dijadikan sebagai proksi. Melalui penyalahgunaan kuasa dan jawatan berlaku apabila seseorang itu... Memegang jawatan ataupun posisi yang tinggi demi kepentingan dirinya sendiri Contohnya seperti meluluskan permohonan tanpa prosedur yang sah Dengan meluluskan lesen, permain, tanah, pinjaman ataupun projek Yang dipercepatkan sebagai balasan kepada rasuah Hal ini juga mengakibatkan ia menjadi satu sebagai penyalahgunaan kuasa dan jawatannya Dengan mengambil langkah mudah tanpa proses yang betul. Oleh itu, proses yang dikatakan lebih cepat ini juga akan menjadi longgar pada hari akhirnya. Seterusnya, kerentuhan dalam nilai moral dan etika dalam diri keluarga membawa kesan yang sangat besar dan tercalar sehingga merosakkan generasi baru untuk memahami makna, rezeki dan usaha serta integriti apabila rasuah ini dijadikan sebagai suatu jalan pintas dalam kehidupan seharian mereka. Oleh itu, untuk mendapatkan kekayaan, ia menjadi sesuatu yang sangat normal dalam diri kita dan juga ia dianggap sebagai normal pada generasi sekarang. Contohnya, apabila seseorang itu kerap melakukan jenayah rasuah ini, nilai integriti dan juga sifat amanahnya akan hilang oleh kerana ia tidak pedulikan akan undang-undang yang telah ditetapkan. Dan akhir sekali, keluarga dijadikan sebagai proksi ini bermaksud keluarga itu akan dijadikan sebagai orang tengah ataupun mudah kata dijadikan sebagai umpan kepada si perasuah. Hal ini akan dilihatkan sebagai si perasuah sebagai seorang yang kurang dipercayai kepada ahli keluarga dan juga bukan sahaja ahli keluarga yang akan terancam namun kawan-kawan dan juga jiran-jiran saudara mara akan terlihat sebagai keluarga ini kurang dipercayai oleh itulah mengapa keluarga ini merupakan suatu peranan yang penting kepada si perasuah untuk tidak melakukan perkara-perkara ini seperti dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah At-Tariq ayat ke-6 saya terjemahkan dengan wahai orang-orang yang beriman pereliharalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Di sini saya ingin menceritakan bahawa pentingnya kita menyayangi dan juga melindungi keluarga kita daripada menjadikan mereka sebagai ancaman kepada melakukan jenayah rasuah. Oleh itulah kita perlu mengajar diri agar tidak terpengaruh dengan jenayah rasuah ini dan sentiasa jujur serta amanah sewaktu melakukan pekerjaan ataupun apa-apa pun. Seterusnya, seorang ahli saya akan membincangkan tentang faktor permasalahan dalam topik rasuah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Insyirah atas perbentangan sebentar tadi. Nama saya Is Haziq bin Muhammad Zamri. Saya kebentangkan pula tentang faktor permasalahan kita hari ini iaitu rasuah. Seperti yang kita tahu, sebelum rasuah berlaku, ada beberapa perkara yang mempengaruhi niat seseorang itu untuk melakukan rasuah terdapat beberapa aspek bagi faktor-faktor rasuah itu iaitu sikap, tanggapan dan persekitaran kajian mengatakan bahawa rasuah ini berlaku disebabkan salah satu individu yang mengabaikan nilai dan tuntutan agamanya selain daripada itu, individu tersebut merangkumi sifat tamak dan mementingkan diri sendiri bagi sikap individu yang jenis mengabaikan nilai dan tuntutan agama ini, sudah semestinya orang itu akan mudah berkait dengan gejala rasuah. Tambahan pula, sikap individu itu kurang menghayati dan memahami tentang konsep pahala dan dosa dan juga tidak menghormati keluarga. Tanpa ibadah, individu tersebut akan melakukan apa sahaja untuk keperluan dirinya tanpa memikir pun keutamaan dan tanggungjawab dalam keluarganya, iaitu rasuah. Selepas itu, sikap yang mementingkan diri sendiri berlaku apabila individu itu lebih mengutamakan keuntungan daripada melaksanakan tugasan yang sebenar. Tingkah laku ini mendorong individu itu dan individu yang lain untuk melakukan rasuah. Menurut Hanafi dari 2014 dan Sarah Dina dan Muhammad Adib, sikap mementingkan diri dan tidak peduli tentang kesan buruk itu yang mungkin berlaku pada orang lain mungkin akan mendorong mereka kepada sikap tidak berintegriti dan cenderung kepada rasuah. Akhir sekali, bagi faktor-faktor rasuah adalah mempunyai sifat yang tamak. Kajian mengatakan sikap tamak mempengaruhi niat seseorang dalam hal keluarga untuk melakukan rasuah. Sikap ini dapat dilihat jika seseorang individu itu menyalahgunakan kuasa yang dimilikinya itu dan mengambil kesempatan untuk meminta sesuatu yang bukan hak miliknya. Menurut Kamarudin, sikap tamak dan tidak bersyukur itu adalah punca utama rasuah di Malaysia. Okay, baiklah, rakan kumpulan saya seterusnya akan membentangkan pula tentang kesan pemasalahan bagi topik rasuah ini dengan lebih lanjut. Sekian terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Nur Akilah binti Farizan dan saya akan membentangkan tentang kesan permasalahan bagi rasuah. Seperti yang kita tahu, rasuah memberi kesan menyeluruh terutama sekali kepada individu, keluarga dan generasi akan datang. Dan rasuah juga memberi kesan bukan sahaja dari segi keuangan tetapi juga memberi kesan kepada moral dan mental dan also pendidikan kanak-kanak pada masa kini. Juga yang pertama kesan bagi rasuah yang akan memberikan runtuhan moral individu dan keluarga seperti rasuah mula secara kecil atas alasan terdesak atau ingin cepat kaya, namun berubah menjadi tabiat dan ketagihan moral pelaku juga atau seseorang individu yang mengambil rasuah juga akan mula menghalalkan perbuatan salah. Dan menganggap rasuah itu sebagai cara sah untuk mempercepatkan kemajuan hidupnya. Also, normalisasi rasuah berlaku pada pelaku, apabila pelaku menggunakan alasan seperti semua orang melakukannya. Dalam keluarga, kemewahan hasil rasuah diterima tanpa soal. Ini kerana uh, ia akan menyebabkan nilai kejujuran dan integriti semakin terhakis anak-anak yang membesar akan mem, anak-anak akan membesar dengan perspeksi bahawa kekayaan lebih penting daripada usaha dan kejujuran. Seterusnya, rasuah juga memberi kesan kepada agama, akhlak dan warisan sosial. Yang pertama, rasuah dilarang keras dalam Islam ini kerana melibatkan pengambilan harta secara batil ataupun secara haram. Harta haram akan menghilangkan keberkatan hidup dan merosakkan iman seseorang. Pelaku yang melakukan rasuah, mereka akan hidup dalam kepura-puraan dan dikaitkan dengan sifat munafik. Amalan rasuah menjadi warisan sosial apabila diteladani oleh generasi seterusnya. Dalil Al-Quran, "Dan janganlah kamu makan atau mengambil harta orang-orang lain di antara kamu dengan jalan yang salah." Dan jangan pula kamu menghulurkan harta kamu iaitu dengan memberi rasuah kepada hakim-hakim kerana hendak memakan atau mengambil sebahagian dari harta manusia dengan berbuat dosa padahal kamu mengetahui salahnya. Surah Al-Baqarah ayat 188 Rasulullah SAW bersabda bahawa pemberi dan penerima rasuah kedua-duanya akan masuk ke dalam neraka. Hadis riwayat Tirmizi. Yang seterusnya, kesan rasuah terhadap kewangan, gaya hidup dan undang-undang. Rasuah akan dengan mengambil rasuah, rasuah akan menghasilkan kekayaan dengan cepat tetapi secara tidak stabil dan tidak diberkati oleh Allah. Gaya hidup inflasi berlaku apabila pelaku berbelanja secara berlebihan tanpa perancangan. Apabila rasuah terbongkar, aset disita dan akaun dibekukan berdasarkan Akta SPRM 2009, mereka juga akan kehilangan pekerjaan, pencen dan reputasi. Kesan kewangan turut ditanggung oleh ahli keluarga. Hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap daging yang tumbuh daripada sumber haram maka neraka lebih utama baginya. Hadis riwayat Bukhari. Yang seterusnya adalah kesan mental pada pendidikan dan masa depan generasi akan datang. Pelaku dan keluarga hidup dalam ketakutan, tekanan dan rasa bersalah. Masalah mental seperti insomnia, kemurungan dan gangguan kebimbangan menjejaskan kestabilan emosi kan pad pada anak-anak generasi akan datang emosi eh, hubungan rumah tangga menjadi tegang dan anak-anak mengalami tekanan emosi serta stigma sosial pendidikan anak terjejas akibat kewangan tidak stabil dan reputasi keluarga juga akan tercemar dalam jangka panjang generasi muda akan berisiko dalam mewarisi budaya rasuah ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hati yang tenang adalah milik mereka yang jujur dan hati yang resah adalah milik mereka yang berdosa. Hadis riwayat Ibnu Majah. Sekian daripada saya. Saya Elsa Fiyah Ajmah Hanum akan sambung menguraikan penyelesaian isu rasuah. Isu rasuah dan penyalahgunaan kuasa merupakan salah satu cabaran utama dalam pentadbiran negara dan penyelesaiannya perlu selari dengan prinsip keadilan, amanah dan berintegriti mengikut undang-undang di Malaysia dan juga ajaran Islam. Terdapat tiga penyelesaian yang saya akan huraikan iaitu penguatkuasaan undang-undang dengan tegas, perlindungan sepenuhnya kepada pemberi maklumat, akhir sekali pendidikan integriti dan nilai moral. Antara salah satu penyelesaian kepada isu rasuah adalah penguatkuasaan undang-undang Malaysia dengan tegas. Kerajaan telah memperkenalkan Akta Seluruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, bagi menangani dan membanteras segala gejala rasuah. Ia memainkan peranan yang penting untuk memberikan kesedaran kepada pelaku supaya dapat membendung Malaysia daripada kegiatan rasuah. Namun, pelaksanaan undang-undang ini perlulah dikuatkuasakan ke atas semua lapisan masyarakat, termasuk pemimpin, penjawat awam dan juga individu yang berjawatan tinggi. Ini akan menyebabkan kepercayaan rakyat terhadap sistem keadilan negara terjejas apabila tindakan hanya dikenakan kepada golongan bawahan sahaja. Suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM juga haruslah bebas daripada campur tangan bersama politik dan bertindak secara berintegriti agar kes rasuah dapat disiasat secara telus dan menyeluruh berdasarkan bukti yang sedia ada, bukannya pengaruh atau tekanan daripada sebelah pihak. Dalam Islam, keadilan adalah asas utama pemerintahan dan penguatkuasaan undang-undang. Ini menunjukkan bahawa penguatkuasaan undang-undang yang tegas bukan sekadar tuntutan negara semata-mata, tetapi ia juga adalah tuntutan agama untuk memastikan keadilan ditegakkan dan keazaliman dicegah. Selain daripada itu, salah satu langkah penting dalam memanteras rasuah dan penyalahgunaan kuasa adalah memberikan perlindungan sepenuhnya kepada pemberi maklumat, whistleblower. Pemberi maklumat ialah individu yang melaporkan sesuatu salah laku seperti rasuah atau sebarang penyelewangan kepada pihak berkuasa iaitu Polis Diraja Malaysia PDRM maupun Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Saya percaya terdapat ramai individu yang mengambil berat tentang amalan rasuah dan juga berhadapan menjadi saksi dengan kegiatan rasuah. Namun, mereka takut untuk melapor kerana bimbang akan identiti diri tersebar atau mendapat ancaman fizikal atau mental. Langkah ini penting untuk memastikan keselamatan pemberi maklumat terjamin dan dapat lindungi mereka daripada ancaman fizikal dan juga mental, terutamanya apabila melibatkan pegawai atau individu berjawatan tinggi yang berpengaruh. Kerajaan juga perlu bekerjasama menyediakan saluran aduan yang mudah diakses dan dapat menutupi identiti si pemberi maklumat. Dengan adanya perlindungan kepada pemberi maklumat, ia bukan sahaja membantu membongkar kes rasuah, malah dapat membentuk budaya integriti dan memberikan keyakinan kepada orang ramai untuk berani bersuara demi kebenaran untuk membanteras gejala rasuah di Malaysia. Pendidikan integriti dan nilai moral juga berperanan untuk membentuk sikap jujur, amanah dan bertanggungjawab dalam diri seseorang individu sejak usia muda agar mereka dapat membezakan antara perbuatan yang benar dan juga salah. Di Malaysia, penerapan nilai integriti bermula daripada sekolah melalui mata pelajaran pendidikan Islam dan pendidikan moral. Apabila nilai moral seperti kejujuran dan amanah dipupuk secara konsisten, ia akan membentuk pelajar menjadi sebagai individu yang bukan sahaja takut terhadap hukuman undang-undang, malah sedar akan tanggungjawab moral dan agama. Kesannya, mereka akan menolak sebarang perbuatan yang salah dari segi undang-undang tanpa pengawasan siapa-siapa. Hal ini selaras dengan firman Allah Subhanahu SWT dan janganlah kamu memakan harta sesama kamu dengan jalan yang batil dan janganlah kamu menyuap dengan harta itu kepada hakim. Surah Al-Baqarah. Yang jelas melarang perbuatan rasuah. Dengan penerapan nilai integriti melalui pendidikan di sekolah, ia membantu melahirkan generasi yang berintegriti serta sedar bahawa rasuah bukan sahaja kesalahan undang-undang malah dosa di sisi agama. Rasuah merupakan jenayah serius yang menjejaskan individu, keluarga, masyarakat dan negara. Amalan ini berpunca daripada faktor dalaman seperti sifat tamak, membentikan diri dan kelemahan pegangan agama serta faktor luaran seperti pengaruh keluarga dan kelemahan sistem kawalan. Rasuah bukan sahaja merosakkan integriti dan moral malah membawa kesan buruk terhadap kewangan, kesihatan mental serta masa depan pendidikan generasi muda. Oleh itu, usaha membanteras rasuah perlu dilaksanakan melalui penguatkuasaan undang-undang yang tegas, perlindungan pemberi maklumat dan penerapan pendidikan integriti dan nilai moral.